kan, daripada pagi kan. Dengan boss dia. Hai. Dengan kena buat kerjanya. Oh, syok lah kat sini. Ada live band semua. Semoga anda semua berdosa. Okey, hari pertama lepas lepak tadi dekat apa? Tu kira medan selera lah kot tadi kan. Dekat apa ni? Pentian ni. Inilah bilik kita malam-malam ni. Okeylah, bilik biasa-biasa buat tidur je kan. Oh. Okey. Okeylah ni, saya skin good, puati lah ni. Tak adalah belaga punggung kan. Okey. Okey, tu je untuk hari ni. Wah, barai gak ni. Lepak ni, ni pun dah pukul 12 lah ni. Ni mandi tidur terus lah. Okey. Jumpa esok pula. Ciao. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari kedua hari ini. Oh, semalam kalau ikutkan dah dekat 400 gak lah jalan semalam. 400. So hari ini nak sambung, mungkin menghala ke arah Mesing lagi tong ini. So ni kita parking kat belakang. Sebab tak ada parking kat depan semalam. Terus tidur kat hotel apa, Sampat Hotel dekat Pontian. Anji mana dapat je bilik kan, terus tidur. Okey, nak pergi sarapan dulu. Ini betul 392. Sebab saya tu daripada apa ni, rumah tu, daripada kedai motor. So yang betul semalam dekat 3400 juga lah, lebih kurang 392. Okey, sambung lagi sekejap. Okey, ni kita berhenti sarapan pagi dekat sini. Kena nasi biryani kambing pagi-pagi. Lepas tu ada sosis kari kambing pun ada. Mantap, makan habis lah. Si minyak tu nak shoot. Terus mahala mana? Ni bang, mahala mana bang? Kulai. Oh, mahal kulai. Right. Tiga wali je tu. We'll be right back.
Sekarang ni kat warung cantik berhenti minum-minum. Tapi kat sini kat belakang kedai dia ada tempat apa? Nak buka mulut apa? Lebah eh.